Hai, selamat datang ke channel Top Terkini. Saya doakan anda sihat selalu. Ya, mereka Alif Aziz dan pelakon wanita ditahan oleh Jabatan Agama Islam oleh Persekutuan Jawi. Kata adik kepada pelakon Bella Astila, iaitu Didi Astila, sekaligus mengesahkan laporan media mengenai dakwaan pelakon berstatus suami orang dicukup berkhalwat dengan seorang pelakon wanita popular di sebuah kondominium mewah. Sebab apa yang berlaku ini amat mengejutkan kami sekeluarga. Kami pun tak tahu nak bagi reaksi macam mana. InsyaAllah apabila kakak saya sudah bersedia, dia akan berikan kenyataan, katanya ketika ditemui pejabat Jawi. Menurut sumber, pasangan selebriti yang kini sedang menjalani penggambaran sebuah drama itu ditahan di kediaman milik pelakon wanita berkenaan. Didi berkata dia mengetahui perkenalan abang iparnya dengan pelakon wanita itu. Sebagai adik, saya tidak mahu masuk campur urusan keluarga kakak saya. Cuma kami sekeluarga kena rapat dengan pelakon wanita itu, tetapi tak tahu sejauh mana hubungan mereka. Saya pun tak berani nak cakap berapa kerap mereka keluar bersama. Sementara itu, Bella yang ditemui enggan memberikan sebarang kenyataan berhubung tangkapan yang dibuat terhadap suaminya. Terdahulu, Harian Metro mendedahkan artis berstatus suami orang dan pasangannya seorang pelakon wanita dicekup berkhalwat selepas didakwa bersekududukan di sebuah kondominium mewah. Terima kasih sudi like, comment and subscribe.